hujan sahabatku. Hujan kehujanan kita. Nah, ada pemancing di depan kita sahabat. Hujan mata kuyup. Hujanan sahabat. Demun. Oke sahabat, kita memasuki desa Penelat. Ya, hasil. Iya, kanyang. Oke sahabat, kita mancing lagi, bertiga lagi. Oh, lagi ngatur juga kan? Ikuti keseruannya sahabatku. Macam-macam agam. Bermacam-macam jenis ikan. Pindah spot. Coba. Mabuk deh. Mabuk ah.
Ikan lah. Hmm? Ikan lah pula. Dekat apa? Saya lah. Dekat. Baik ni. Oh, masak-masak weh. Mantap. Meskipun jaga steak, tapi sempat masak-masak weh. Ah, rempah-rempah. Yang makan tu apa dah? Ada sesudu mai. Ini mie lah pakai. Kita lipat. Lanjut mancing lagi. Malah ini kurang ni. Bapak dia lama Sip. pakai gas dia. Setra. Mau ni. Komen. Langsung eksekusi. Kini kalau ye. Lola boy. Mampu tu. Ina pokok dia. Sebenarnya kau benda. Mana sahur? Tambangan. Terima kasih. Oh, kunyit lagi harga semangat. Tukio. Saya kan ni. Buang. Naik tu nak baik sial. Tabung. Amin. Kena simpan buka. Dah. Cukup pisau. Okey, makang-makang. Sebenarnya maksud gua. Belum. Kalau lauk tadi ni buka tadi nak. Punya enggak ada pucuk mah. Memang Demam kau tu. Tak tahu. basuh jari sabun lah. Apa? Yuk, kita yuk. Mana ikan tadi yuk? Apa lagi? Ya, mas. Ini tetap galau. Ini dulu kuah peang. Tahu?
Kesempatan saja kedua. Sama dia okey. Ulang. Itu sudah udah. Ini baru tahan kita punya okey. Ni okey. Ini dah aku. Ini dah boleh. Jadi pulang banyak cacah gana. Anak malahnya. Supaya babon ya. Jauh mana dah. Babon tu ya. Ada beli babon. Kau kerja sampai udah. Ini bubuk. Ini pang itu. Benar ni baik. Cukup tahu. Tahu. Ini gua ada air tu. Ini dia. Oke lanjut. Bismillah. Ini ringan. Ya. Kalau sempil. Menit lagi. Ish. Oh, Langsung kau nak yung. Ini salah yung. Ayo dong. Ini lewat pun nak ada kali ni yung. Kalau lebih kena gini tadi. Yang mana caki saya yung? Kina. matang kayo kulit tu. Tahu. Dah, tanpa matan. Sino? Apa nama bacaan mo? Kita man tahu bacaan. Mana? Ano rin na to ngayon ka? Iya baca. Mana? Lanjut lagi sahabatku. Ano po? Marami po eh. Sayang bang. Oke, sikap. Mantap. Strike. Berapa? Hui. Mantap. Sawa lah. Strike, strike. Ikan ape. Hi. Hi. Wih. Lupa lo ah.
Bau. Mantap. Wih. Bau. Bau bosku. Kaki bosku. Iun. Ih. Wah. Mantap sahabat. Oh, Eon. Anak macam. Wah, ada masa pinggan ya. Strike. Jauh-jauh sih. Lagi pantai ikan gini. Alhamdulillah. Nah, udah besar. Rezeki hari hujan. Rezeki hari hujan. Alhasil boleh ikan yang nak bakar hari hujan. Ayo sawah. Bersama. Bukan sampai kena. Memang mantap jos gandos. Jadi ngopi sun. Kayak dia punya ni ah. Oke Mas Broku, kita lanjut lagi. Oh, sudah telah gawis. Mantap. Tahu, ish. Mantap. Strike. Baik kan? Tanu lo. Kono lo. Oh, tanu sih ya. Lagi ada. Aku dah siap tahu ni. Tuh, sayang sekali. Oh, gagal strike. Men, cuba nak aku kayu tu dengan tahu. Bila? Bakal lagi yo kayu yo. Buli na. Mantap. Semua nak tahu. Pakai. Ini nak kemana tahu. Ayo. Kung nagkatawa ng tayo,